أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. InsyaAllah kita teruskan bacaan daripada kitab Al-Ahadis Al-Muntakhabah. Masih lagi dalam bab solat dan sab. Topiknya ialah solat-solat sunat. Dan nampaknya 1-2 hari ini ataupun 1-2 hadis yang kita sedang baca memfokuskan kepada solat-solat tahajud Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun gesaan-gesaan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita istiqamah menunaikan tahajud. Hadis yang seterusnya, An Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu lailatan hina faragha min salatihi. Daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma katanya, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata di sini boleh juga kita kata sebagai berdoa. Lailatan hina faragha min salatihi, pada suatu malam ketika mana selesai ataupun usai daripada solat baginda. Maka difahami di sini ialah solatnya solat malam, solat tahajud. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha amri wa talummu biha sya'ti wa tuslihu biha ghaibi wa tarfa'u biha syahidi wa tuzakki biha amali wa tulhimuni biha rushdi wa taruddu biha alfati wa ta'simuni biha min kulli su'in. Allahumma a'tini imanan wa yaqinan laysa ba'dahu kufruh wa rahmatan analu biha syarafa karamatika fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-fawza fil qada wa nuzul asy-syuhada wa 'isha as-su'ada wan nasra 'ala al-a'da. Allahumma inni unzil bika hajati wa inni qasura ra'yi wa dha'ufa 'amali iftaqartu ila rahmatika wa as'aluka ya qadiyal umur wa ya syafiyas sudur kama tujiru bainal buhur an tujirani min azabis sa'ir wa min da'watis subur wa min fitnatil kubur. Allahumma ma qasura anhu ra'yi wa lam tablughuhu niyyati wa lam tablughuhu mas'alati min khairin wa'adtahu ahadan min khalqika aw khairin anta mu'tihi ahadan min ibadika fa inni arghabu ilayka fihi wa as'alukahu bi rahmatika rabbal alamin. Allahumma zal habal syadid wal amri rashid as'aluka al amna yawmal wa'id wal jannata yawmal khulud ma'al muqarrabin asy-syuhud war ruk'is sujud al muqina bil uhud al mufina bil uhud anta rahimun wadud wa innaka taf'alu ma turid. Allahumma ja'alna hadina muhtadina ghaira dhallina wala mudillin silman li awliyaika wa aduwan li a'daika nuhibbu bihubbika man ahabbaka wa nu'adi bi'adawatika man khalafaka. Allahumma hadha ad-du'a'u wa 'alaika al-ijabah wa hadha al-juhdu wa 'alaika at-tuklan. Allahumma ja'al li nuran fi qalbi wa nuran fi qabri wa nuran min bayni yaday wa nuran min khalfi wa nuran an yamini wa nuran an shimali wa nuran fi qaumi
ونورا من تحتي ونورا في سمعي ونورا في فوقي ونورا من تحتي ونورا في سمعي ونورا في بصري ونورا في شعري ونورا في بشري ونورا في لحمي ونورا في دمي ونورا في عظامي اللهم اعظم لي نورا واعتني نورا واجعل لي نورا سبحان الذي تعطف العز وقال به سبحان الذي ليس المجد وتقرم به سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والنعم وسبحان ذي المجد والكرم سبحان ذي الجلال والإكرام رواه الترمذي. Jadi sebagaimana telah diberitahu, Nabi SAW telah berdoa selepas daripada solat dan membaca doa baginda yang panjang tadilah. Jadi doa yang panjang-panjang selepas solat ini juga termasuk daripada amalan Nabi SAW. Maksud dia, Allahumma inni as'aluka rahmatan min indik, hinggalah ke akhir doa. Ya Allah, aku memohon daripadamu rahmat yang khusus, yang dengan rahmat itu engkau memberi petunjuk kepada hatiku, yang dengan rahmat itu engkau memudahkan urusanku, yang dengan rahmat itu engkau menjauhkan kesusahanku, yang dengan rahmat itu engkau memperelok semua urusanku semasa ketiadaanku, yang dengan rahmat itu engkau meninggikan darjat dan memuliakan perkara-perkara yang ada di sisiku, yang dengan rahmat itu engkau mensucikan amalanku daripada syirik dan riak, yang dengan rahmat itu engkau mengilhamkan kepadaku perkara-perkara yang baik dan sesuai untukku, yang dengan rahmat itu engkau mengembalikan kepadaku perkara-perkara yang aku kasihi, yang dengan rahmat itu engkau memeliharaku daripada segala keburukan. Ya Allah, kurniakan kepadaku keyakinan dan keimanan yang tidak akan berlaku selepasnya kekufuran, dan kurniakan kepadaku rahmat yang aku mencapai dengan rahmat itu kemuliaan kehormatanmu di dunia dan di akhirat. Ya Allah, aku memohon daripadamu kejayaan dalam ketentuanmu, layanan untukku seperti layanan para syuhada dan kehidupan orang yang bahagia, dan bantuanmu dalam menghadapi musuh. Ya Allah, sesungguhnya aku membentangkan kepadamu hajatku, yakni aku memerlukan rahmatmu, walaupun akalku lemah untuk memahaminya dan amalanku lemah untuk mendapatkannya. Aku memohon daripadamu, wahai Tuhan yang membereskan segala urusan dan yang mententeramkan segala hati, supaya engkau memisahkan daku daripada neraka sa'ir, sebagaimana engkau dengan kudratmu memisahkan antara laut-laut, sehingga air yang masin tidak bercampur dengan air yang tawar, dan supaya engkau memelihara daripada azab-azab yang dahsyat, sehingga apabila seorang itu melihat azab itu, dia akan berdoa untuk mati dan daripada azab kubur. Ya Allah, Tuhan sekalian alam, aku terlalu ingin dan aku memohon daripadamu dengan rahmatmu akan kebaikan yang engkau telah janjikan pada mana-mana hamba-Mu, ataupun kebaikan yang engkau akan beri kepada sesiapa daripada hamba-hamba-Mu, sedangkan akalku lemah daripada memahami kebaikan ini, dan niatku tidak dapat menjangkauinya, dan aku pun tidak pernah memohon kebaikan itu. Wahai Allah, Tuhan yang mempunyai perjanjian yang kukuh dan pemilik kepada amalan yang benar, aku memohon kepadamu keamanan pada hari azab, dan aku memohon dimasukkan ke dalam syurga pada hari kiamat bersama orang-orang yang hampir denganmu, yang hadir dalam penyembahanmu, yang banyak melakukan rukuk dan sujud dan sentiasa menunaikan janji. Engkaulah Tuhan yang maha penyayang lagi maha pengasih, dan sesungguhnya engkau melakukan apa-apa yang engkau kehendaki. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang menjadi petunjuk jalan yang lurus kepada orang lain, sedangkan kami sendiri mendapat petunjuk. Jangan jadikan kami orang-orang yang sesat serta menyesatkan orang lain. Berdamai dengan kekasih-kekasihmu dan bermusuh dengan musuh-musuhmu. Kami mengasihi orang-orang yang mengasihimu demi kasih sayangmu itu, dan kami memusuhi orang yang menentangmu demi permusuhanmu dengan mereka. Ya Allah,
Ini hanyalah doaku dan penerimaannya terserah kepadamu. Ini adalah usaha daripadaku, kepadamu lah aku berserah. Ya Allah, jadikanlah nur dalam hatiku, nur dalam kuburku, nur di hadapanku, nur di belakangku, nur di kananku, nur di kiriku, nur di atasku, nur di bawahku, yakni nur di sekelilingku, nur pada pendengaranku, nur pada penglihatanku, nur pada rambutku, nur pada kulitku, nur pada dagingku, nur pada darahku, nur pada tulang-tulangku. Ya Allah, tambahkanlah nur bagiku dan kurniakanlah kepadaku nur serta jadikanlah bagiku nur. Maha suci Allah, Tuhan yang memakai pakaian kemuliaan dan berfirman dengan kemuliaan. Maha suci Tuhan yang memakai pakaian kepujian dan bermurah hati dengannya. Maha suci Tuhan yang tidak layak sebarang pengkudusan kecuali kepadanya. Maha suci Tuhan yang mempunyai keagungan dan kemurahan. Maha suci Tuhan yang memiliki kebesaran dan kemuliaan. Hadis riwayat At-Tirmizi. Jadi inilah kita tengok macam mana Nabi SAW telah berdoa. Jadi kalau kita tengok kat sini yang meriwayatkan doa tahajud Nabi SAW ini ialah sepupu baginda, iaitu Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Jadi dia ni sepupu dan dia ni Abdullah bin Abbas ni maknanya dia bersama dengan Rasulullah ni semasa dia kecil-kecil lagi. Jadi dia agak bebas masuk rumah Nabi SAW. Jadi sebab itulah dia ni dapat meriwayatkan doa-doa tahajud, doa-doa malam Rasulullah, doa-doa dalam rumah, ahwal-ahwal dalam rumah, kerana dia rapat dengan Nabi SAW. Walaupun dia pangkat sepupu, tapi dia macam anak lah, macam anak. Itu satu. Yang keduanya, dalam hadis ini kita dapat lihat inilah sepatutnya bentuk doa yang kita munajatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan penuh mengagungkan Allah, kebesaran Allah tu penuh, dan juga penuh dengan permintaan yang mahal-mahal. Inilah contoh permintaan yang mahal-mahal. Nabi tak minta kereta, tak minta rumah, tak minta yang murah-murah ni, tu murah je. Tapi Nabi SAW minta yang mahal-mahal. Kita tengok seluruh doa ini adalah doa yang sangat mahal, doa yang penuh dengan keimanan kebesaran Allah. Jadi sebenarnya benda ni kita hanya akan dapat bila kita usaha atas kebesaran Allah Ta'ala dalam hati kita sebelum kita berdoa tu. Di luar doa, masa berdoa tu hanya penzahiran. Tapi kalau kita tak pernah usaha kebesaran Allah dalam hati kita, maka berdoa pun kita tak rasa apa. Nabi SAW, bila Nabi SAW kata, ya Allah, ini adalah doa, ini adalah doaku, wa alaika taqlan, maka yang maknanya aku ni sekadar boleh bentangkan doa sahaja, bentangkan apa yang aku ingin. Tapi sebenarnya engkau lah sahaja yang terpulang pada engkau lah, ya Allah, segala pengkabulannya, yang akan memakbulkannya. Dan panjang doa ni, kita boleh, pertama kalau kita mampu juga kita boleh hafal, yang keduanya yang lebih penting kita boleh faham. Tetapi kita jangan terikat dengan doa ini sahaja. Kita dapat hafal doa Nabi SAW sangat-sangat baik, kerana dalam dia ada keberkatan dan ada unsur tabarruk, ada unsur mengambil berkat dengan apa yang pernah diucapkan oleh Nabi SAW. Tapi yang penting sebenarnya doa ini, sebagaimana hadis-hadis yang lain, dan kita akan jumpa dalam hadis-hadis yang berkenaan doa, Nabi SAW, apa yang penting ialah Allah Subhanahu Wa Taala nak daripada kita doa yang datang daripada hati kita, yang penuh dengan tawajuh, yang penuh dengan kita menghadap diri kita, hati kita pada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita faham sungguh-sungguh, kita tahu sungguh-sungguh apa yang diminta, dan kita mintalah yang mahal-mahal, kan? Kita mintalah yang mahal-mahal. Jadi semoga Allah Subhanahu Wa Taala bagi taufik atas perkara ini, dan kita dapat bawa dalam kehidupan kita, amalkan, dan kita dapat sampaikan pada orang lain, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Ya awwalal awwalin, ya akhiral akhirin, ya zal quwwatil matin, ya rahimal masakin, ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah, Engkau lah Tuhan, tiada Tuhan melainkan Engkau ya Allah. Engkau lah yang Maha Pemurah, Maha Penyayang. Engkau lah yang menciptakan segala sesuatu, dan segala sesuatu semuanya bergantung hajat kepadamu ya Allah. Wahai Allah ya Tuhan kami, dengan kasih sayang-Mu, dengan segala kemuliaan telah Kau berikan kepada kekasih-Mu Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ya Allah kami memohon padamu ya Allah, semuanya kami memohon padamu keampunan, kami memohon kesian belas-Mu, ampunkanlah, maafkanlah kami ya Allah. Wahai Allah, maafkanlah kami ya Allah. Ya Allah, maafkanlah kami ya Allah segala dosa-dosa kami ya Allah, dosa yang terdahulu, dosa yang terkemudian, dosa yang awal, dosa yang akhir, dosa yang besar, dosa yang kecil, dosa yang terang-terangan maupun yang tersembunyi, dosa yang kami tahu atau yang kami tak tahu, dosa yang sedar ataupun yang tak sedar. Wahai Allah, ya Tuhan kami, Engkau lah pemilik alam ini ya Allah, pemilik langit dan bumi dan apa yang ada antara keduanya lah. Engkau lah di tangan kuasa-Mu lah arasy ya Allah, dan segala apa yang Engkau telah ciptakan ya Allah. Dengan segala kebesaran-Mu ini kami memohon padamu ya Allah taufik dan hidayah, kasihan belas-Mu ya Allah, ihsan-Mu, rahmat-Mu, supaya dengan rahmat-Mu itulah kami mendapat hidayah-Mu ya Allah, supaya kami dapat jaga solat-solat fardu kami dengan sungguh-sungguh ya Allah, sebagaimana yang telah ditunjukkan oleh Rasul-Mu dan sahabat-sahabat Rasul-Mu. Wahai Allah, wahai Tuhan kami, sesungguhnya Engkau adalah Tuhan yang sama yang pernah Nabi memohon padamu ya Allah. Engkau lah Tuhan yang sama yang para sahabat telah berdoa padamu ya Allah. Maka ya Allah kami memohon padamu ya Allah, dengan segala kebesaran-Mu ya Allah, dengan ihsan-Mu, dengan kasih sayang-Mu ya Allah, kasihan belas-Mu ya Allah, berilah kami taufik yang sempurna untuk kami dapat jaga solat-solat sunat kami ya Allah. Kami dapat jaga solat-solat malam kami ya Allah. Kami dapat jaga solat-solat rawatib kami ya Allah. Wahai Allah, semoga inilah usaha kami yang sangat penuh kelemahan ini ya Allah, untuk kami tampung kekurangan solat-solat fardu kami. Semoga dengan itu ya Allah Engkau akan ampunkan kami di mahsyar nanti, dan Engkau akan masukkan kami ke dalam kalangan hamba-hamba-Mu yang Engkau telah redha, yang Kau tempatkan kami pula nanti di tempat yang Engkau redha, yakni syurga-Mu ya Allah. Wahai Allah ya Tuhan kami tak pandai berdoa macam Nabi-Mu berdoa ya Allah. Kami tak reti nak berdoa macam Nabi-Mu berdoa ya Allah. Sungguh kami umat kekasih-Mu, apa yang ada pada hati kami adalah kesyukuran kerana kami menjadi umat kepada kekasih-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ya Allah, Kau terimalah doa kami walaupun penuh dengan kecacatan, walaupun penuh dengan kekurangan dan kelalaian ya Allah. Wahai Allah, jangan Kau hampakan kami ya Allah. Kau berjanji Kau tak nak hampakan kami ya Allah. Kau berjanji Kau tak hampakan orang yang menadah tangan padamu ya Allah. Wahai Allah, pada saat ini ya Allah, Kau makbulkan segala harapan kami ini ya Allah, permintaan kami ini ya Allah. Wahai Allah, apa yang Nabi-Mu minta untuk kami, itu kami minta. Apa yang Nabi-Mu minta jauh untuk kami, maka itu yang kami minta jauh. Rabbana ja'alna muqimis salati wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.